بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Disambung bacaan kitab Al-Adhkar karangan Imam Nawawi, masih lagi dalam bab zikir-zikir dalam solat-solat yang tertentu. Tajuk yang seterusnya, zikir pada 10 hari pertama bulan Zulhijjah. 10 hari pertama bulan Zulhijjah ni antara hari-hari yang diberikan kelebihan dan kemuliaan dalam agama. Selain daripada 10 hari yang terakhir Ramadan, 10 yang pertama bulan Zulhijjah adalah hari-hari yang penting. Allah Ta'ala berfirman yang bermaksud, dan supaya mereka menyebut nama Allah pada hari-hari yang telah ditentukan. Surah Al-Hajj ayat 28. Supaya mereka menyebut nama Allah pada hari-hari yang telah ditentukan. Ibnu Abbas, Imam Syafi'i dan sebahagian ulama mengatakan yang dimaksudkan adalah 10 hari yang pertama dalam bulan Zulhijjah. Itu adalah hari-hari yang disebut sebagai hari-hari orang-orang yang telah berniat untuk pergi mengerjakan ibadah haji. Pada waktu itu mereka berada pada hari-hari yang mereka boleh berniat untuk melaksanakan ibadah haji. Disunatkan untuk banyak berzikir pada 10 hari ini, lebih banyak daripada hari-hari yang lain, dan disunatkan untuk lebih banyak lagi pada hari Arafah. 10 hari yang pertama daripada bulan Zulhijjah tu, salah satu daripada hari yang mulia ialah 9 Zulhijjah. Padanya orang-orang yang mengerjakan ibadah haji, memulakan ibadah haji, dan mereka berwukuf di Arafah. Orang yang tidak pergi mengerjakan ibadah haji disunatkan berpuasa pada hari Arafah tersebut dan memperbanyakkan zikir dan amal yang saleh. Kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dari Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa baginda bersabda, "Mal 'amalu fi ayyamin afdal minha fi hadhihi?" Qalu, "Wal jihad fi sabilillah." Qala, "Wal jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja yukhatiruna يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak ada amalan pada hari-hari yang lain yang lebih baik daripada hari-hari ini. Para sahabat bertanya, tidak juga berjihad di jalan Allah? Baginda menjawab, tidak juga berjihad kecuali orang yang pergi berperang dengan jiwa dan raganya, kemudian kembali tidak membawa sesuatu pun daripadanya. Nabi sebut beribadah pada hari 10 yang pertama bulan Zulhijjah ini adalah amalan yang paling baik daripada amalan yang lain. Sahabat tanya, walaupun berjihad di jalan Allah? Rasulullah sebut, walaupun berjihad di jalan Allah, kecuali orang yang pergi berjihad bawa segala apa yang dimiliki kemudian dia terus syahid. Dah balik-balik. Itu maksudnya disebut oleh Nabi ini ya, paling besar di sisi Allah Taala. Lepas pada itu kata Nabi ialah beribadah pada 10 hari yang pertama bulan Zulhijjah. Para ulama menyebut mereka membahagikan 10 hari yang pertama bulan Zulhijjah itu siang. 10 siang yang mulia ialah 10 hari yang pertama bulan Zulhijjah. 10 malam yang mulia ialah 10 malam yang terakhir dalam bulan Ramadan. Kata Allah Ta'ala bersumpah, "Wal fajri wa layalin ashr." Demi waktu fajar dan demi malam yang 10. Malam yang 10 hari. Itu adalah hari-hari yang Allah Ta'ala bersumpah dengannya. Maknanya ia adalah sesuatu yang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini adalah lafaz riwayat Bukhari dan hadis ini sahih. Sedangkan dalam riwayat Muslim disebutkan, "Ma min ayyamin al-amal as-salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyamil 'ashr." Artinya, tidak ada hari-hari yang amal saleh dilakukan pada hari itu lebih dicintai oleh Allah daripada 10 hari ini, kata Nabi. Dalam riwayat Abu Daud sama seperti itu. Hanya sahaja lafaz akhirnya diriwayatkan berbunyi min hadhihi al-ayyam, iaitu 10 hari yang pertama daripada bulan Zulhijjah. Kami riwayatkan dalam musnad Imam Abu Muhammad Abdullah bin Abdul Rahman Ad-Darimi
dengan sanad as-sahihain, dengan sanad yang mengikut sanad Bukhari dan Muslim. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Mal 'amalu fi ayyamin afdal min al-'amal fi 'ashri Dzulhijjah kila wala jum'ah." Dalam ayat ni, dalam riwayat ini lebih spesifik, terus sebut 10 hari yang pertama daripada bulan Zulhijjah. Riwayat-riwayat sebelum ni tidaklah disebut spesifik bulan Zulhijjah. Maknanya hari ini dia telah menerangkan lebih lanjut kepada hadis-hadis yang sebelum ini. Kami riwayatkan dalam kitab Tirmizi daripada Amr bin Syu'aib, daripada bapanya, daripada datuknya, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahawa baginda bersabda, "Khairud du'a du'a'u yaumi Arafah, wa khairu ma kuntu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Kata Nabi, sebaik-baik doa ialah doa hari Arafah. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita pergi mengerjakan ibadah haji, tak daripada kita duduk di Arafah wukuf tu, jangan buat perkara yang lain kecuali kita banyakkan berdoa pada Allah. Banyak. Jangan duduk sembang-sembang, duduk relax-relax. Jangan. Rugi masa, sebab duduk di Arafah tu tak lama pun singkat. Gunakan masa duduk di Arafah tu untuk kita fokus berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala dengan doa berbagai dunia dan akhirat. Dan sebaik-baik apa yang aku dan para nabi yang sebelum daripadaku menyebutkan ialah lafaz ini, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini adalah lafaz zikir yang paling baik yang Rasulullah dan para nabi yang terdahulu menyebutnya. Sanad ni, sanad hadis ini didhaifkan oleh Imam Tirmizi. Kami riwayatkan dalam kitab Muwatta karya Imam Malik dengan sanad yang mursal dan kekurangan dalam lafaznya. Lafaznya adalah sebagai berikut. Hadis mursal ini ialah hadis tabi'in. Dia kata contohnya, sepatutnya tabi'in ini dia kata, aku riwayatkan daripada sahabat fulan. Sahabat ini riwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi tabi'in ini dia terus potong. Dia tak sebut nama sahabat. Dia kata, aku dengar daripada Rasulullah. Sedangkan dia tabi'in, tak sebut dengan Nabi. Nah, tapi itu dia sebut. Hadis ini dikategorikan sebagai hadis mursal. Walau bagaimanapun, dia bila dikuatkan dengan riwayat-riwayat yang lain, maka ia boleh dikuatkan dari segi hukumnya. Kami riwayatkan dalam kitab Muwatta tadi. Lafaznya ialah, khairul du'a du'a'u yaumi Arafah, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la syarika. Sampai situ. Dan seperti yang kita sebut tadi, tapi dia terputus sikit sampai wahdahu la syarika. Kata Imam Nawawi, ada khabar yang sampai kepada kami daripada Salim bin Abdullah bin Umar bahawa dia melihat seorang pengemis yang meminta-minta pada hari Arafah. Dia katakan, wahai orang yang lemah, hari seperti ini engkau meminta selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya pada hari Arafah tu kita kena banyak minta dengan Allah, berdoa maksudnya. Imam Bukhari dalam sahihnya mengatakan, Umar radhiyallahu taala anhu bertakbir di khemahnya di Mina. Antara perkara yang boleh kita lakukan di Arafah, di Mina, ialah memperbanyakkan ucapan takbir dan zikir. Takbir beliau didengar oleh mereka yang ada di masjid sehingga mereka turut sama-sama bertakbir. Di Mina, antara yang boleh kita lakukan ialah bertakbir. Orang ramai yang ada di pasar-pasar juga ikut bertakbir sehingga Mina riuh dengan bacaan takbir. Imam Bukhari mengatakan, Umar dan Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu pergi ke pasar pada 10 hari yang pertama bulan Zulhijjah dengan bertakbir. 10 hari yang pertama itu pun mereka telah memperbanyakkan takbir dan zikir. Orang ramai yang ada di sana juga turut sama bertakbir dengan takbir mereka berdua. Pada 10 hari yang pertama tu kita kena memperbanyakkan berzikir, bertakbir dan melakukan amal-amal yang saleh. Wallahu ta'ala a'lam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum. Subhanallahi wa bihamdihi. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك ونتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.